4,094 kes baharu direkodkan hari ini. Melakukan penutupan itu melibatkan 298 sekolah rendah dan menengah di bawah KPM. Pengajaran dan pembelajaran akan tetap diteruskan secara home-based learning. Menggunakan lebih daripada satu telefon pintar antara usaha pelagi. KPM mendapati pengajaran dan pembelajaran murid secara dalam talian dan secara home-based learning adalah kurang berkesan. Sikit, itu saja daripada saya. Kita jumpa pada minggu depan ya. Sikit terima kasih. Okey, jumpa lagi. Bye. Bye-bye cikgu. Terima kasih cikgu. Pasal bulan? Abang, Dek, nak apa? abang tahu tak pasal bulan tu apa? Fasa bulan? Ha, pasal bulan. Tak tahu lah. Tak tahu. Okay, abang tanya kawan abang dulu. Okey. Oh, F5. Nak apa ni? Hello. Hello man. Kau tahu pasal fasa bulan tak? Fasa bulan tu apa Pasal bulan sebenarnya tu. Pasal bulan tu macam ni. Kau faham tak? Tak faham ah. Tak. Tak apalah. Nanti aku cuba fikirkan cara kau faham. Okey? Nanti kalau kau dapat jawapan dia nanti, aku roger kau lah. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.